Sri Maharani Ghazal Muar, nama tidak asing lagi di dalam seni muzik ghazal di negeri Johor. Sejarah awalnya kumpulan ini dipanggil Ghazal Beca oleh kerana kebanyakan ahlinya penarik beca pada penghujung tahun 40-an di Muar. Nama Maharani diambil merujuk kepada Bandar Maharani yang terletak di Muar, Johor. Pada peringkat pertama, ahli kumpulan ini ialah Pak Hamid, Fadil Ahmad, Hamid Kidawasah dan M. Mariam. Pada peringkat kedua, kumpulan ini telah menjemput Ahmad Jusoh selaku ketua dan pemimpin kumpulan, S. Fauziah, Ismail Samad dan Husin Ahmad. Pada peringkat seterusnya, diundang Syahdan Omar, Ali Muhammad, Jalil Jaafar serta Fatimah Adan. Pada Pesta Dendang Rakyat kali pertama yang diadakan pada tahun 1973, kumpulan Sri Maharani telah menjuluki Johan bahagian ghazal di dalam pertandingan itu. Di sinilah bermula terkenalnya kumpulan ini sehingga syarikat rakaman piring hitam, radio, televisyen serta persembahan kebudayaan luar negara menginginkan permainan kumpulan Sri Maharani Ghazal Muar. Pendekatan kumpulan ini sedikit berbeza dari kumpulan yang lain. Pada tahun 70-an, kumpulan ini telah membentuk sebuah kumpulan yang diberi nama Combo Maharani Muar yang dipimpin oleh Ahmad Jusoh atau gelarannya Mat Godak. Lagu-lagu yang didendangkan bercorak pelbagai rentak seperti langgam ala Hindustan, irama gambus, zapin, joget dan samrah. Antara lagu-lagunya ialah Dia Datang, nyanyian Ahmad Jusoh, Bagaimana hati tak rindu denam, wajah cantik umpama bulan. Dia datang dengan lengang-lengkunya, dia datang dengan senyum sikunya, dia datang dengan senyum manisnya, dia datang dengan lemah kepalanya. Empat Dara, nyanyian S. Razia selaku penyanyi undangan, Empat darah di tepi lah sungai, duduk menjerat si ketamlah batu. Empat darah di tepi lah sungai, duduk menjerat si ketamlah batu. Manis rupa hat elok perangai, sukar dipilih yang manalah satu. Manis rupa hat elok perangai. Seruan Petani, nyanyian Fatimah Adan, Bila petani turun ke sawah, menanam padi tak pernah gelap. Hati mengharap tak kunjung sudah, hati mengharap tak kunjung sudah. Hasilkan padi melimpah ruah, hasilkan padi. Rintik-rintik Hujan Gerimis, nyanyian Fadil Ahmad dan S. Fauziah, Anak
putih, mandi berenang, bersuka-suka sana kemari. Ibarat bunga mekar di tangan, bangga datang menyeri-nyeri. Rintiklah rintik, pegang gerimis, rupa yang cantik dipandang manis. Singgah berteduh di pohon senar, rupa yang kotor jangan dihina. Embun di rumput, nyanyian Rosia Cik sebagai penyanyi undangan. Tampi padi buang selaput, hendak diangkat tidak berdaya. Tampi padi buang selaput, hendak diangkat tidak berdaya. Kasih upah embun biru, datanglah panas, hilanglah diri. Kasih upah embun biru, datanglah panas, hilanglah diri. Dan ramai lagi. Sungguh pun begitu, kumpulan ini tidak pernah melupakan permainan ghazal asli yang sebenar. Sebagai contoh, banyak rakaman lagu ghazal asli ciptaan ahli kumpulan ini seperti Delima Manis nyanyian S. Fauziah, Delima manis buah makanan, masak sebiji di hujung dahan. Maklong nyanyian Ahmad Jusoh, Sayanglah maklum berkain yang songket, songket bertenun benanglah sejati. Teluk Emas nyanyian Fazil Ahmad, Telurlah emas. Seri Kelantan nyanyian Ahmad Jusoh, Serilah Kelantan, aduh rasanya. Seri Kelantan, kota baharu. Bayangan Pelangi nyanyian Fatimah Adan, Bayangan pelanginya berseri. Kuala Kesang nyanyian Fazil Ahmad, Kuala Kesang, Kuala Kesang, airnya tenang. Kuala Kesang. dan banyak lagi. Dengan kepelbagaian dan populariti, kumpulan ini sering diundang oleh pihak Universiti Malaya Kuala Lumpur untuk membuat persembahan konsert seni yang dikelola oleh Dr. Arif Ahmad dan Profesor Diraja Engku Aziz sekitar tahun 80-an. Selamat datang saya ucapkan kepada para hadirin sekalian. Konsert Dendang Rakyat pada malam ini adalah
kemuncak daripada konsert-konsert seni muzik yang telah kita adakan beberapa kali. Baiklah, sebentar tadi kita telah mendengar lagu pembukaan Orkes Ghazal Sri Maharani Muar dengan ketuanya Saudara Ahmad Yusof yang main akordion, main harmonium depan kanan. Itu dia, Cik Ahmad Yusof. Terima kasih. Untuk memulakan persembahan mereka, inilah kita jemput Saudara Ahmad Yusof sendiri untuk menyanyikan lagu Ghazal yang berjudul Dendang Anak. Silakan. Dendang anak, dendang madu. Dendanglah anak saya, dendanglah madu. Sehingga mereka digajikan oleh pihak Universiti Malaya supaya merakamkan lagu-lagu ghazal asli dan langgam untuk disimpan sebagai bahan rujukan pihak universiti. Pada penghujung tahun 1980-an, Fadil Ahmad telah menubuhkan kumpulan Orkes Fadil Ahmad. Ahlinya terdiri dari pemuzik Kompleks Budaya Negara, sementara Ahmad Yusof masih di Universiti Malaya dengan menubuhkan kumpulan Seri Pantai Ghazal Universiti Malaya Kuala Lumpur. Lagu Seri Meresing, nyanyian Saudara Ahmad Yusof secara ghazal. Kumpulan ghazal yang mengiringi Saudara Ahmad Yusof hari ini, kumpulan Seri Maharani Ghazal dari Muar Johor. Dan para pemain muziknya terdiri pada Ahmad Yusof sendiri bermain harmonium, Sahadan Umar bermain biola, Ismail Samad bermain tabela, Kasnun Salam bermain gambus, Ali Muhammad bermain gitar, dan Abdul Hamid Kidawasa bermain rumba. Kita mainkan lagu Seri Meresing dengan nada C.
makan nasib dagang